Hai, assalamualaikum. Anda bersama saya Nisa dan sekarang Nisa berada di booth Huawei untuk melihat dengan lebih dekat peranti terbaru daripada mereka, iaitu Huawei P10 yang dinantikan ramai. Jadi jom kita lihat. Baiklah, di tangan Nisa ini adalah peranti daripada Huawei yang dinanti ramai, iaitu Huawei P10. Huawei P10 didatangkan dengan paparan bersaiz 5.1 HD penuh, mempunyai rekaan yang agak nipis dan petak, dan pada perkiraan Nisa rasa telefon petak ini mesra pegangan tangan. Baiklah, kita beralih kepada kamera. Kamera di bahagian belakang peranti ini terdapat dua, di mana salah satunya sebesar 20 megapiksel dan salah satu lagi kamera ini sebesar 12 megapiksel menggunakan teknologi kamera daripada Leica. Antara yang menarik juga pada Huawei P10 ini, kamera hadapan sebesar 8 megapiksel dan ianya turut didatangkan dengan teknologi kamera daripada Leica. Peranti ini dikuasakan oleh chip pemprosesan Kirin 960 dan mempunyai RAM sebesar 4GB RAM. Storan dalaman berkapasiti 64GB dan ianya menjalankan Android 7.0 Nougat. Kita beralih kepada rekaan fizikal Huawei P10 ini. Seperti kita lihat, di bawah merupakan dock untuk pengecasan dan juga earphone. Juga terdapat pembesar suara di bahagian bawah. Di bahagian tepi terdapat butang kuasa yang bertekstur dan juga butang kawalan menaikkan dan menurunkan audio. Di sebelah kanan peranti ini terdapatnya slot untuk SIM card. Antara yang menarik lagi mengenai telefon pintar ini, ianya mempunyai sokongan kalis percikan air dan juga menyokong pengecasan pantas. Baiklah, itu sahaja serba sedikit mengenai peranti Huawei P10 ini. Jadi marilah kita teruskan perjalanan ke sekitar booth Huawei dan juga sekitar acara Mobile World Congress. Teruskan bersama kami di laman amaz.my. Yosh!